Hai anda bersama kami lagi di Amans Samsung tahun ini telah melancarkan kemas kini Samsung A50 kepada A50s Ia membawakan beberapa pembaharuan Seperti kamera yang lebih besar Rekaan yang lebih menawan dan sebagainya Adakah berbaloi untuk anda memiliki Peranti ini sebagai peranti harian anda Ini adalah ulasan mengenai peranti terbaru Samsung A50s Ramai yang gemar dan tidak asing lagi dengan penawaran yang diberikan oleh Samsung seperti kelas Mercu, Siri S dan Note mereka. Contoh yang dapat kami berikan adalah skrin hadapan yang diberikan berteknologi Super AMOLED tetapi pada resolusi yang sedikit rendah iaitu Full HD+. Namun lihat dari segi penawarannya, ia sememangnya memberikan pengalaman yang lebih baik daripada mana-mana skrin IPS LCD terutamanya pada kelas pertengahan. Tetapi sayangnya, skrin ini tidak dapat menyokong video HDR yang dimainkan di YouTube yang mana ini adalah indikasi keterangan skrin tidaklah begitu tinggi untuk memainkan video seperti itu. Jelas kelihatan adalah takut yang diletakkan di bahagian atas di mana ianya sejenis Infinity U untuk menyah kuci peranti ataupun menangkap gambaran suar foto. Bingkai di bahagian bawah juga agak tebal walaupun mempunyai skrin sebesar 6.4 inci. Saiz ini sebenarnya adalah besar tetapi oleh kerana badannya agak nipis seolah-olah terasa tidak begitu mengganggu apabila dipegang ataupun guna dengan lama. Sebelum kami ke arah sistem operasi, ada baiknya kami jelaskan spesifikasi yang ditawarkan terlebih dahulu. Samsung Galaxy A50s dikuasakan oleh chip Exynos 9611 yang menggunakan teknologi 10 nanometer proses. Dari segi spesifikasi chip, sebenarnya hampir sama saja dengan pendahulunya. RAM yang dibekalkan 6 GB dan storan dalaman 128 GB yang boleh dikembangkan melalui slot microSD. Sistem operasi yang adalah One UI 1.5 berasaskan Android 9 Pie. Kepada mereka yang menantikan Android 10, jangan risau, ini tidak akan datang masa terdekat jadi usah tertunggu-tunggu. Tetapi usah bimbang, anda juga masih dapat fungsi-fungsi yang kebiasaannya terdapat pada peranti mature seperti Siri Note dan Siri S, multitasking ataupun dipanggil Apps Edge dengan mudah yang hanya perlu tata ke kiri untuk aktifkannya. Terdapat 4 fungsi Bixby yang ditawarkan iaitu Bixby Home, Bixby Vision, Bixby Voice dan Bixby Routine yang mempelajari penggunaan harian anda seperti perubahan skrin yang malap di waktu malam, jimatkan bateri semasa mengecas sebelum tidur, seringkan membuka aplikasi di waktu yang sangat spesifik sama ada anda sedar ataupun tidak. Perkara ini telah dibaca oleh Bixby Routine. Bixby Voice, anda masih mempunyai kelebihan pembantu maya ini tetapi kami lebih syorkan anda untuk terus gunakan Google Assistant. Anda boleh mengakses BSB Voice menerusi butang kuasa dengan menekannya beberapa saat sesuai untuk pencarian yang ringkas dan cepat. Walau bagaimanapun, BSB tetaplah BSB. Bagaimana pula prestasi peranti? Sepanjang minggu kami gunakan adalah terasa agak perlahan dari segi kelancaran membuka aplikasi dan apabila perkara ini berlaku, ini akan memberi kesan kepada semua aplikasi yang kami gunakan seperti kamera, multitasking dan sebagainya Contoh yang dapat kami berikan adalah butang shutter untuk menangkap gambar teramatlah perlahan ataupun dipanggil shutter lag Apatah lagi mengambil gambar dengan pantas, burst nak dapatkan hasil yang kami mahu. Penukaran aplikasi sememangnya tidak memberi masalah yang kritikal semenjak kami sudah pun setkan apps edge. Kecuali menatal antara aplikasi masih terasa lancar dan baik walaupun masih terdapat sedikit. Lengah masa jika mahu menukar aplikasi secara terus, ianya masih lagi dapat diterima. Kamera yang diberikan di sini bersaiz 48MP kamera utama. Anda tidak akan tahu perbezaan daripada kamera sebelum ini melainkan melihat dari segi spesifikasi di atas kertas hasil yang ditangkap juga tidak menggambarkan 48 megapiksel semenjak ianya menggunakan teknologi pixel binding dan sesuai untuk dipaparkan pada skrin beresolusi Full HD yang digunakan kami cuba untuk mengambil hasil gambar portrait Samsung memanggilnya live focus untuk dapatkan hasil blur yang cantik kami sedikit kurang suka dengan pilihan Samsung yang sentiasa mencantikkan kulit yang asal kerana setiap gambar menjadi sedikit pudar ataupun putih apabila mengesan wajah di dalam kamera Selain itu, hasil warna yang diberikan menjadi lebih cantik apabila terdapat warna kehijauan namun kami kurang gemar dengan cara Samsung lembutkan imej tersebut. Night mode juga turut terdapat cuma kami kurang gemar melihat hasilnya yang kurang tajam, noisy dan tidak begitu bagus berbanding perhati yang pernah kami cuba sebelum ini iaitu Realme 5 Pro. Cubaan menangkap video pula dari segi penstabilan imej kerana mempunyai fungsi super steady mode khas ketika merakam video. Bagi pengetahuan anda, kebiasaannya fungsi ini pada mulanya ada pada peranti mercu saja, tetapi Samsung berbaik hati untuk turut menyediakannya di sini perkara yang mungkin tidak begitu membuat anda teruja adalah pembesar suara yang biasa-biasa saja untuk didengar tiada bunyi yang unik boleh kami katakan kepada anda tetapi di dalamnya terdapat preset Dolby Atmos Sound untuk digunakan ketika anda sambungkan bersama phone telinga berwayar ataupun tanpa wayar sahaja ia juga menawarkan kawalan custom bagi mengubah mengikut cita rasa anda sendiri jika mahu Namun kami kebiasaannya menggunakan preset yang telah disediakan seperti music, movie, gaming dan sebagainya Samsung A50s ini turut mempunyai pengimbas cap jari di bawah skrin itu pun disebabkan oleh skrin sejenis Super AMOLED ataupun OLED tetapi kami rasakan ianya teramatlah perlahan untuk menyakuji peranti sama ada masih dalam keadaan standby atau tidak walaupun sudah banyak kali menggunakannya Samsung A50s turut menawarkan imbasan wajah melalui kamera hadapan ia terasa sedikit lebih pantas berbanding imbasan cap jari jika mahu dibandingkan dan memandangkan ianya tidak begitu selamat kami tidak syurkan digunakan untuk menyah kuci peranti. Prestasi Permo pula mempunyai satu game launcher untuk mengoptimasikan kegunaan RAM dan internet bagi mengutamakan permainan. Setelah lama dalam beberapa sesi PUBG Mobile dan Call of Duty, memang menyeronokkan tetapi kami tidak dapat melihat kadar bingkai sesaat yang diberikan. Boleh dikatakan lengah masa antara apa yang sedang berlaku pada permainan dan kawalan agak ketara. Dengan ini saya tidak syorkan untuk bermain permainan yang serius anda masih dapat grafik yang tinggi sehingga Full HD tetapi kami lebih sukakan frame rate yang tinggi berbanding sebaliknya dengan segala ujian yang telah kami lakukan, jangka hayat bateri dapat bertahan selama 5 jam dengan kapasiti bateri 4000 mAh. Namun, parti ini turut menyokong pengecasan pantas adaptif fast charging di dalam kotak walaupun membawakan harga yang sedikit murah berbanding biasa. Samsung Galaxy A50s sememangnya popular dalam kategori ini, jenama yang sudah meraih kepercayaan semenjak dulu lagi. Tetapi tidak bermaksud ia masih sama dari segi penawaran kita harus lihat juga dari segi pesan yang rapat adakah masih terbaik ini dijual pada harga RM1,299 jarak harga yang ditawarkan selari bersama Xiaomi Mi 9T, Vivo V15, Realme 5 Pro dan Oppo A9 2020 kami lebih cenderung untuk memilih Xiaomi Mi 9T ataupun Realme 5 Pro daripada Samsung A50s kerana prestasi yang ditawarkan seperti biasa, like, share dan subscribe kita berjumpa lagi di video seterusnya.